Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersama lagi ya dalam ruangan Pilotok. Okey, Syifa dah. Alhamdulillah. Apa khabar uh, uh, Sarah and Sarah Iza Sayyidatun? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cuba. Okey. Tak maaf doktor Han lambat sikit. Dah siap-siap tadi tengok alamat nak kena ke toilet pula. So kena ke toilet sekejap. Okey, ya, alhamdulillah. Sipak apa dah khabar? Okey. Okay. Okay. Oh. Sihat. Suara okey? Suara doktor Hai. Okey. Um doktor Hai uh, dah di di 4 home surveillance uh, <laughs> uh, apa? Uh, uh, order ni ha sebab covid uh, positif hari Rabu hari tu uh, kan uh, boleh tak jadi close contact dulu uh, lepas tu close contact ni dia masa yang hari kita contact tu kita kena buat lepas tu Selalunya dia sobat hari ketiga. Hari ketiga tu tengok Dr. Ha positif. So Dr. Ha lah pula yang jadi jadi uh, apa? Kena quarantine as patient. Jadi merasalah macam mana. Uh, alhamdulillah simptomnya uh, berkat doa semua kan. Simptomnya mild je. Uh, macam running nose lah juga. Dia, dia antara running hmm. uh -huh. dengan stuff. Uh, kan uh, macam uh, hidung tu sebu. Hmm. Macam tu. Hmm. Tapi tak ada batuk alhamdulillah. ada tak sakit. Cuma hmm. badan lengur-lengur lah. Viral fever kan. Hmm, dia macam tu. Lepas tu mungkin malam-malam tu tak ada night sweat sikit. Bila doktor baca tu dia tu Omicron ni dia ada Sampai malam tu dia, dia tengok berpeluh macam tu tau. Uh, so dia macam naik sweat. Um, Omicron ni dia memang more infectious tapi dia mm. punya symptom less. Cumanya <coughs> kita kita masih lagi not out of the wood jadi tak bolehlah kata oh, Omicron je. No. Siapa yang kena COVID-19 tu kita kena ingat juga yang dominant variant di Malaysia ni masih tetap Delta. Uh, eh, uh, jadi uh, so Hmm. Tak apalah kita dalam proses lah uh, Dalam Dr. Har punya Whatsapp group semua doktor kan Sorang, sorang, sorang ni tu <laughs> Mula lagi Dr. Har ke mana sedia tu Lepas tu teruk kawan dia kata aku dah Hari keempat ni, ok dia dah hari keempat Dia dah nak habis dah Tiba-tiba tadi -tiba pula oh. kawan seorang lagi kata Aku positif malam oh lah. Tak doktor memang jumpa ramai patient kan uh, Jadi Vulnerable mana pun lah, kita ma kita takkan nak pakai PPE. Ha, so itulah tapi maknanya uh, itulah dia apabila dia nak jadi endemik tu dia akan macam tu. Uh, jadi semua so kita saling doa lah ya uh, sebabnya doa ni doa ni senjata mukmin uh, dan uh, ada orang kadang kata ada ni untuk minta doa minta doa je kan kat sokmat semua sebab kita tak tahu-tahu doa siapa yang makbul hmm. betul tak tahu kita ha jadi lagi ramai yang doakan tu alhamdulillah kita pun kalau ada orang ya kita dengar berita apa kita doakanlah doa yang baik-baik kan mudah-mudahan ha. Saya rasa dekat suami ni satu lah kebaikan dia. Betul? Dari sudut doa mendoakan tu. <laughs> Rugi kalau misalnya sakit hmm. ke apa, bo, dia diam, -diam Sebab je. kita tak <laughs> kadang-kadang tu. tu kita tak tahu okay. pun. Tapi dia punya, kita banyak manusia kat luar ni. Kadang-kadang ada orang tu, dia memang jenis yang lurus hati dia betul-betul doakan kita kan. And we never know. Ha. Huh. betul? Ya, yeah, sincere. Betul, Dr. Har pun tak sangka-sangka ada yang hantar personal bila dah tahu kan Dr. Mm. Hantar personal, dia kata um, memang doakan Dr. Har, kami sekeluarga kan uh, Lepas tu kita rasa macam very touched with that Dan dia juga menimbulkan semangat bahawa masya Allah uh, Ramai sebenarnya yang ingat, kan bila dah tengah sakit apa ni kalau dia tiba, -tiba rasa macam Betul. tak ada orang ingat lagi lah sedih Lepas tu kan uh, food hantar ke dalam ni kan, so Dah tahu rasa lah macam dekat penjara tu kan Itulah portion you makan Sebabnya <laughs> so, kita tak boleh pula Nak makan dengan tray tu Lepas tu mana yang mana tak, tak lebih Yang tak tak cukup apa tak Kita tak uh. habiskan tu boleh bagi balik Sebab kita kalau boleh ha, Nak habiskan kalau hmm. boleh pakai yang disposable je kan Tapi So dah tahu pun Dah lah dua orang dah tahu dengan my, my son ha, Dia lah yang mulanya yang tu ha, So dah tahu jadi kontak Dia tengok uh, Memang 24 hours lepas dia Apa kontak dengan dia tu So um, Jadi memang macam ni lah Agaknya kan uh, Jadi banduan tu Dia Letak makanan tu Makanlah apa yang ada tu Lepas tu nanti Tapi dalam ni adalah juga Nak letak Biskut semua kan Banyak sangat mengajar InsyaAllah Dan hari ni kita punya tajuk ni uh, Apa uh, hmm. Syifat Memang tajuk yang Yes Uh, cuma cuba kan apa dia tajuknya ah. tu uh, panjang Becoming main tajuk dia. Of <laughs> Muslim woman ah. Okay so sebab soalan tu datangnya ya yeah, hmm. daripada uh, Syifa Dr. Hajaz yes. orang kata baik baik sikit je. So apa sebenarnya agaknya yang yang apa uh, outline perbincangan kita yang okay. Syifa nak kita hello, bincang. Hello. Eh, silakan. Uh, topik so ni Syifa terdetik uh, sebab Uh, dia macam biasalah Kena dengan zaman sekarang uh, Dulunya waktu topik ni Syifa pernah lah tanya uh, Dalam satu forum ni dengan Kalau nak tahu kenal uh, Sister Zara Faris uh, Dia dekat UK lah uh, Dia oh. dia pun uh, okay. Speaker yang empowering Muslim uh, woman Dia buat satu kajian tentang uh, Sebenarnya okay. feminism ni Tak wujud hmm. dalam Kamus Islam tu sendiri dan Uh, dia ada debate uh, di di UK juga waktu uh, ada satu program tu program semawah, anjuran ikram UK island so we ha we been discuss lah a lot of things uh. Uh, in this layer dan uh, tapi hari ni kita tak nak lah uh, macam nak tekankan sangat ke about feminism ke apa tapi kita nak uh, tanya Dr. Ha sendiri sebagai Syifah Dr. Ha macam uh, uh. Satu dia bukan idola Sebab kita hinai idola dari Muhammad lah kan Dia macam contoh <laughs> yang baik Contoh yang baik sure. uh, Sebab Dr. Ha seorang yang berkerjaya Dr. Ha ada family Dr. Ha okay. uh, tetap ada Kerja-kerja uh, dalam kemasyarakatan And you uh, you yourself Pegang satu okay. uh, amanah uh, As a Muslim woman tu sendiri kan So uh, tapi okay. Dekat uh, dunia sekarang Kita panggil dunia moden ni Uh, Adakah nak jadi Macam mana nak jadi muslim woman Yang mm, Sederhana Yang macam yang hmm. Kita nak orang terima kita Dalam kemasyarakatan, hmm. dalam dunia yang global uh, uh -huh. Macam mana kita nak Membawa diri kita uh -huh. huh. uh -huh. Dia, dia uh, very vague But uh, okay. what's your opinion About this No, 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 I think I think it's so timely <coughs> Sebab hari, hari Selasa ni Kebetulan Dr. punya HSO ni 2nd of March sampai 8th of March So 8th of March tu is our International Women's Day kan Every year 8th of March And untuk uh, So I feel like macam That will be my last day of HSO and that you know celebrated as a woman <laughs> Itulah, lah. I mean it. Tapi it's, it's, a, it's, a, it's an appropriate uh, topic to be discussed uh, Approaching International Women's Day Sebabnya kita mungkin ni eh, kenapa uh, uh, ah, sebelum tu Syifat tahu tak International Men's Day? Ada tak? IWD tu International, International Women's Day 8 of March and each country dia ada dia punya own International Women's National Women's Day dia tahu. untuk Malaysia kita November kan tapi, kalau International Men's Day ada tak agaknya? Jangan Google, tak mau Google. ada tak? Oh, ada? <laughs> ada. Tapi, uh, tak selalu kisah lah sebelas... Ada, sebelas November. Mm. Tapi, even men pun tak tahu. They don't even bother pun, kan? So, so macam women's... Uh, kalau International Women's Day memang is a big <laughs> event. Sebab di United Nations ni, kita memang ada satu mm. Commission on Status of Women. CSW nama dia. And every year, uh, memang ni lah. Akan ada... Ini tengah ada dia punya summit, ya. Uh, dia punya... Dia panggil apa, ya? Err... Uh, Uh, macam yearly punya meeting uh, dan agaknya 2-3 tahun ni dah masih virtual lah kan. Uh, tapi Dr. Hafs pernah pergi uh, the Commission of Status of Women CSW punya meeting uh, selalunya the end of February sampai encroaching to 8 March tu. Uh, so maknanya dia dua minggu je tu. So Dr. Hafs pergi 2005 dan 2006 mewakili International uh, Islamic International Committee of uh, International Islamic Committee of Women and, and uh, international, I mean women ni to sort of reflect apakah sebenarnya dia Itu tajuk tu lah becomingness of a legit Muslim women So I do not know whether the legit has to be there Mana kita sekarang ni, kalau tak kita ni illegitimate ke taklah juga kan So just nak nak you know, bagi dia ada ada tank sikit lah kan uh, dengan the current selangor ni so kita kata legit tapi I think the becomingness tu is important so what what do you want to become ya kemenjadian itu kan ya? so um, I think um, ada tiga point yang you know, nak tahan nak sebut secara umum dulu nanti lepas tu kan si, apa, Fak si, take note of that and then we first kan uh, bila kita kata pasal wanita ni um, kita selalu dengar kan dalam khususnya Muslim women You're talking about Muslim women I'm sure you have heard about yang ni kan Muslim uh, uh woman ni, Muslim women ni Muslim ni when uh, Macam ni nak kata ya uh, When she's uh, A daughter Kan she will actually Kan uh, open the door of jannah for the father kan <laughs> uh, when she's a a, a wife uh, she is half, half, half of her deen or something like that uh, half of his deen and then when when uh, she's a mother jannah is actually underneath you know her feet macam tu kan so macam tu lah sekali wanita ni and and if if only men knows you know how privileged she is to become women all men who want to be a woman. Dan macam itulah kan. Ya? Mm -hmm. So that's very flattering, you know, bila kita baca tu, oh bestnya kan. Ya? But in reality, of course, itulah sebenarnya yang di yang diaspirasikan oleh Islam, bagaimana Islam ya uh, diturunkan untuk membela ya, semua uh, dan ingat masa Rasulullah SAW diutuskan itu adalah untuk memastikan bahawa ya, wanita yang selama ini menjadi Uh, uh, adalah menghapuskan perhambaan antara manusia dengan manusia. antaranya adalah of course ada dua jenis perhambaan ketika itu iaitu yang miskin, yang yang kalah, yang tertindas itu akan menjadi hamba kepada yang kaya, yang menang. Uh, itu yang ada ya uh, hamba sahaya dan seterusnya itu. dan satu lagi wanita memang menjadi hamba ya baik uh, bagaikan barang dagangan dia kepada lelaki yang boleh dipindah milik macam tu so rasul sallallahu memang antara misinya adalah untuk memerdekakan ini semua termasuk wanita kan so, Hal tu yang kalau kita pergi ke Raudah kan uh, uh, Syifa uh, masa kalau ada peluang untuk pergi ziarah Masjid Nabawi sampai ke Raudah tu dah rasayu sangat sebab so, rasa percaya ya Rasulullah if you you were not sent to us kan I wouldn't be here. Doktor agaknya dah mati awal dulu dah sebab <laughs> bunuh dia bapak kita ya you know, kan. So kita wanita memang sangat uh, berterima kasih kepada Rasulullah Sallam. Okey. So so dalam konteks itu uh, Uh, apa yang Islam bawa sangat men menaikkan. So itu poin pertama kan memang betul apa yang dikatakan oleh tu kan. Kita bila anak perempuan kita dia ya, membukakan pintu janda untuk bapak kita jadi isteri kita melengkapkan separuh agama suami kita. Bila kita jadi ibu anak-anak kita di syurga di bawah kaki kita macam tu sekali ya. Tapi mungkin realitinya uh, ada macam tu uh, kan. So tak apa itu satu tapi itu permis dia. Permis yang kedua <coughs> okay bila kita tengok eh uh, perlu wanita Islam tu dibela itu untuk orang yang mungkin tak you know rasakan there's no feminism in in Islam again before you can say that i think we we have to make sure that we, are, we define feminism eh uh, we were, we are supposed to be on the same page lah before we can go further sebab so, feminism orang ni macam ni feminism orang option macam, macam ni <laughs> ada yang simply kata feminism ni adalah you know satu uh, apa satu stand you know satu attitude where you regard women uh, and uphold them for what they are worth, you know. So, kalau macam itulah definisi feminism. I'm a feminist, lah, kira -kira. I'm a <laughs> kan, yeah. I'm a feminist, lah, macam tu kira. Tetapi, of course, kalau ada definisi lagi, you nak know, dapatkan kesetaraan, lupa tu apa, lelaki dapat, kita dapat. And that is something yang I have I have problem with. Sebabnya, feminism yang begitu, dia masih lagi meletakkan lelaki sebagai standard. Gold standard. I don't want to be men. <laughs> And I do not... I don't care what women have, uh, what men have, you know. Because uh, I always feel that I have my own, you know, uh, uniqueness and... and apa... Kata special position, kan? Nak buat apa yang kena... yang kena... di-compare dengan men all the time? I refuse you know, to be compact like that. Ha, kan? So kalau kalau itulah definisi feminism dan itulah sebenarnya feminism punya stand yang sampai ke United Nations, then I will detach myself from that. Okay, so I think that is actually one. Tapi kalau misalnya you know, uh, feminism itu adalah untuk uh, memberikan ya yeah, uh, you know to to enable ya yeah, to uh, to empower women and men in that manner kan supaya kita boleh capai potensinya then I'm, I'm on what Ha, gitu kan. Yang ketiga pula, okay. Uh, somewhere along the line, okay. Uh, from a very from a very pristine and clear definition about how women should be. You know, tajuk ni kalau bincang dengan ada Rasulullah SAW kat depan kita, dia jadi clear je. Uh, bukan saja clear kerana ayat-ayat Al-Qurannya ataupun ya. Ayat Al-Quran sudah sangat jelas. Siapakah dia solehat? Kita tak perlu ya. Solehah itu adalah ya.

Ya, dalam surah an-nisa ayat 34 tu. Ah ya, Aa, itu satu ayat yang memang kita semua kena celik terhadapnya. Ar-rijal qawwamun 'ala nisa tu ya. Aa, malangnya ayat ayat tu banyak pun juga yang dia punya contentious issue sebab ada pula orang menggunakan ayat tu untuk di ya, antaranya ya a meletakkan dominasi terhadap wanita kan ya. Patriarkal tu dia kata ar-rijal So dekat situ definisi kawama pula kan ya. Nusyus tu pula Wanita yang kamu khuatiri nusyusnya asyik, -asyik wanita je yang nusyus Abang, ha? Surah yang sama ayat 128 Lelaki yang kamu khuatiri nusyusnya Tapi itu itu pun kita tak tahu And then wadribu lah ya? Dalam masa Arab wadribu tu memang Jelas sebagai satu you know, Kata kerja Satu kerja, apa satu uh, perbuatan yang Nak nak macam nak Nak tegaskan ya? Uh, dia jadi macam dia macam bukan membentak tapi dia memberikan penekanan tu dan kadang-kadang dia tu yang kata ustaz dengan pen lah dengan sebatang siwak tu lah ih awak ni dia macam pukul sikit macam tu kan tapi tapi dalam bahasa kita pukul lah dia pukul tu pakai pakai kayu lah ah, kan so so those those are things yang macam yang yang yang, yang harus kita lihat pula sekarang ini bagaimana agaknya interpretasi along the way tu tahan pernah ni uh, Syifa uh, Compare kan yang ayat mmm um, surah an-nisa ni uh, ya uh, a tengok terjemahan orang putih adalah dekat lima terjemahan macam tu and then lima lagi terjemahan bahasa Melayu macam-macam yang di ma tentang power macam tu ya lelaki adalah ketua pada wanita lelaki adalah pemimpin lelaki berkuasa kat atas wanita itu antaranya Uh, aya yeah. kalau bahasa orang putih pula uh, men are in charge men are leaders men are you know uh, uh, macam itulah uh, semuanya bawa konotasi kuasa uh, ya yeah. sedangkan kalau ni tengok kan Dalam bahasa arab yang yang memang penutur jati bahasa arab hmm. dia tak ada isu tentang kawama tu so bila kita ni kan uh, bincang tak tahan ingat lagi first kali bincang dengan rakan-rakan daripada Mesir Apa semua dia, oh kata kita uh, Cakap pasal is it going to be feasible for a woman you know, to become prime minister. Macam tu. Ah, kita ni pula datanglah dengan hujah-hujah kita yang selama ni be indoctrinated. Oh, okay, not. Why? Ya, yeah, Rijal Qawwamu nak risak. Nak nak kerah ke perut kawan-kawan nak tahan yang kat situ. No, no, Halina, that is, that is clearly for, you know, a, a, a household relationship. It has nothing to do with how you run a country. Saya, alamak, Uh, tapi tapi sebabnya kawama itu memang jelas tentang rumah tangga Tapi kita ni uh, Jadi maknanya dengan itu Dengan itu No wonder lah macam mana wanita Becoming a legit uh, Muslim woman tu Sangat berbeza-beza ikut lokaliti dan tempat Okay so nah, Sebelum Dr. Ha bagi balik pada Syifa untuk, untuk topik kita tengok dalam Al-Quran Dr. Ha rasakan at, at, this point of time kan Dengan Dr. Har uh, punya pengalaman <coughs> Women in the eyes of Allah sangat jelas kita ya inna akramakum indallahi atqakum yang membezakan kita hanya takwa saja tak kira jantina kita apa you know what what color ya yeah, what size what uh, what position uh, you know and and, and your status uh, economic status Allah kata takwa saja so kita dengan lelaki contohnya kalau kita bandingkan antara dua gender tu adalah uh, kita duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi dengan lelaki. Tak ada beza, okey. Tapi di mata manusia, ah yang ni yang dia di mata lelaki, di manakah wanita itu? So kita pun macam, -macam lah jawapan, dua oh, lelaki hanya menjadikan wanita ni uh, dia punya alat pem -pem Pemuas nafsu sajalah bla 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 semua kan. Tetapi jawapan di mata lelaki, ya? Okay? wanita itu adalah sebagaimana dia melihat dirinya sendiri. Uh, lah balik eh? Tetahulah balik. <laughs> uh, ah yeah? ya, uh, bagaimana uh, seorang lelaki ataupun siapa sajalah memandang diri Dr. Harni adalah bergantung bagaimana Dr. Har melihat diri Dr. Har sendiri. Sejauh so, mana Dr. Har menghargai diri Dr. Har sendiri tu. So kalau Dr. Har Dr. Har ni sangatlah you know hyper uh, ataupun you know highly sexual And hence, you know, I can become You know, I can Tundukkan lelaki dengan You know, my sexual prowess gitu That is actually how men will look at me <laughs> Okay, so So, it's so happen that as, last night Dr. Har dah tidur je ni, rehat ni kan Tiba-tiba Dr. Har tengok tengoklah Netflix Siap uh, saja je lah kan so, Ada satu cerita lama lah kalau kau memang tak tengok lah agaknya. Dangerous Beauty I've never, I've never watched this Tapi uh, Dr. Har, dia punya hero tu uh, uh, Rufus uh, Sewell. Dia macam sewel sikit je ada, tapi He used to be Very, you know, good looking macam tu lah, so tak taringan And it was about dangerous beauty, and it's sebab uh, Life dekat Venice You know, Venice yang, you know, with all the uh, Canal tu uh, And gondola tu kan, so zaman tu uh, That was maybe in the In the 1700 itulah kan uh, There was one position in the whole, macam kalau di Japan uh, Gisha Dekat dia Namanya uh, Cortesan Ya yeah? Cortesan ni Cortesan ni adalah Actually they are They are professional uh, uh, Prostitute lah uh, Okay uh, But But ni untuk The High Ruling uh, Apa uh, Section of the Of the uh, Of of the state Macam itulah Jadi dia orang ni And it, it Tells about a woman So macam itulah Kalau woman tu kan Dan uh, Dekat situ pula Wanita merasa Sangat rendah diri pula Dengan all this Uh, apa dia panggil ya. ni high status prostitute ni. Uh. Doktor saya tak ada. Ah. Kita tengok ya. ha. Ah, ha. ha. okey, tadi ada Encik Paul nak masuk surat tu. Ah, jadi jadi kalau misalnya begitulah kita melihat diri kita, pakai itulah dia. So, tak rasa janganlah kita terlalu ya, marahkan ya, orang lain ke ni memandang hina ke wanita ke apa mungkin kita juga kena lihat bagaimana kita bawa diri kita dan oleh sebab tu ya Dr. Harisa dalam al-Quran dalam surah at-tahrim ayat 10 11 12 tu ya daraballahu uh, uh, mathalan lil ladzina kafaru wa mura'at lut Allah bagi perbandingan itu ya uh, untuk orang kafir itu adalah dua isteri uh, rasul ya Nabi dan Rasul. itu isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Eh, dan rangkuman ceritanya, uh, mesejnya adalah walaupun dia isteri Nabi dan Rasul, katanya boleh masuk syurga kan. Boleh dijamin syurga lah kan. Tapi kerana dia khianat, eh? bukan khianat ni bukannya curang ataupun menduakan eh? uh, suami tidak. Tapi khianat terhadap misi dakwah suaminya, hmm. maka mereka dimasukkan dalam neraka. Ayat 11, uh, Wa daraballahu mathalil ladhina amanu mura'ata fir'aun. Untuk orang beriman pula, ada dua contoh juga. Yang pertama adalah isteri kepada fir'aun. Siapa yang tak kenal fir'aun? Kalau ikutkan tu, ya, fir'aun punya jahat tu, isteri dia pun ya, patutnya masuk neraka jugalah kan. Tapi Allah jaga isteri ni. Hingga kan permintaannya untuk ya, disediakan satu rumah di jannah itu. Ya, dia ulang-ulang sampailah akhir zaman ada yang ayat Al-Quran tu. Setiap kali baca surah Tahrim ayat 11 kita baca doa istri ya, isteri, isteri Firaun ini. Ya. Dan bagaimana dia mohon Allah lindungi dia. Okey dan tentu sekali ya, yang satu lagi ya, ayat 12 itu adalah wa Maryam binat Imran allati ahsanat farjaha. Ya, ya Maryam anak uh, kepada Imran. Dan Maryam adalah satu-satunya wanita yang disebut namanya dalam Al-Quran. Tidak ada wanita lain ya. Bukan saja disebut namanya tapi juga ada satu surah yang dinamakan dengan nama dia. Jadi di situ ya nampaklah the becomingness of muslim legit muslim woman tu you are on your own. You have all you know within your capacity to decide It's a it's a clean sheet of paper oh ya, yeah. you can actually apa orang kata petakan macam mana kita nak tu sebabnya walaupun kita ni isteri Firaun ataupun dalam konteks Maryam tak ada suami pun tapi ya dia pelihara diri dia dan kita tahu ujian Maryam sangat-sangat berat ya seorang wanita suci melahirkan anak uh, ya uh, jadi tapi dia membenarkan dia itu dan anaknya itu adalah seorang nabi dan rasul So allah akan ya let, uh, uh, masukkan dia ke dalam syurga ya masuk sebagai wanita yang taat uh, ya yeah. uh, maknanya you can be married to Fir'aun or you might not be having any man in your life tapi you can still enter jannah Allah. Ha kan? Ha, jadi kan Dr. Har rasa dengan itu kan sebenarnya Dr. Har punya proposal lah untuk soalan itu you know all of us siapa pun kita dari mana pun kita datang apa warna kulit kita yes apa keturunan kita wanita macam mana pun lah kita tapi di sisi Allah we we have the same apa kata opportunity <laughs> the lab, apa kata padang untuk kita bermain tu sama. Uh, dia tidak dia tidak ada makna ai start startnya dia dah disadvantage nak buat macam mana no. Eh? Yeah? Uh, Okey boleh boleh ke tu? Ke Syifa uh, <laughs> uh, Dr. Betul. Har kupas daripada sudut Sebab tu lah. Apa yang doktor uh, Dr. Ha stand kan tadi ada tiga stand tadi. It's actually merangkumilah sebenarnya uh, kita punya kehidupan ni. Okey, uh, yang pertama tu Dr. Ha ada kata kan uh, tentang um, seorang wanita tu uh, anak perempuan adalah syurga untuk uh, ayahnya isteri uh, buka buka pintu syurga buka pintu syurga. Ayah. kalau mm -hmm. uh, apa ni uh, isteri uh, buka, me ah, men menyempurnakan separuh, separuh daripada separuh daripada uh, apa ni keimanan agama ha agama agama, agama suami dia so um eventually uh, it, it relates ataupun uh, bila well kita bukanlah macam dua tadi kita bukan nak compare kan tapi kita nak me menyatakan yang sebenarnya perempuan ni dia melengkapkan dia uh, well lelaki dan perempuan adalah apa yang melengkapkan uh, dunia ni kan apa lagi Yeah. Well, well, you cannot only Betul? have men, men nation. Walaupun orang kata men, M-E-N, uh -uh. like for women and men. Tapi, you cannot have only men in this world. <laughs> okay? Uh, -uh. Lepas, uh, aku pernah tahu uh -uh. tentang orang yang, yang ni Syifa akan kupas uh, specifically kepada kekeluargaan lah. Okay? Bila, okay. Uh, okay. Bila okay. sebagai orang uh, Perempuan... Dah berusia 20-an... Uh, Berkarya... Uh, ataupun ada okay. yang dah... sama belajar dan sebagainya... Tapi... Bila ada lagi... Um, mungkin ayah... Ataupun yang tinggal dengan... Dengan pakcik ke... Atuk ke... Wah, uh -huh. lelaki lah dalam kekeluargaan tu... masih lagi... Um, okay. Mengongkong... Hak-hak... Uh, perempuan ni... Untuk uh. meluaskan kapasiti diri... Like... How... Uh, A legit okay. Muslim woman ni Sebab Kalau nak ingkar Itu ayah aku Macam mana dia nak ke depan Untuk uh -uh. Uh, Like To unleash Dia punya potensi lagi Without compromising The Muslim woman Sebab right. apa yang saya tanya ni Dr. Ha Sebab this, this few days uh, Not yeah. this few days uh -uh. lah Dalam Masa yang terdekat ni Ada a few kawan uh -uh. Cuba Katakan <laughs> macam They are actually living A toxic relationship With their parents With their family Sebab mengongkong hak-hak hmm. uh, mereka ni Untuk lebih ke depan You know yeah. So apa pendapat Dr. Shah okay, okay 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 Dr. boleh tanyakan kepada Syifa uh, Mengongkong hak-hak mereka tu Kalau boleh spesifik lagi hak man, Apa dia maksud dia? Hak nak me, menambung pelajaran hmm. Nak naik pangkat Agaknya nak pergi migrate to another country hmm. Untuk dapatkan a better job Uh, untuk choose your Apa hmm. mungkin Pilihan hidup kan Kalau katalah Okay all right, all right. Uh, Baik uh, Pertama sekali Pertama sekali doktor Har ni kena be fair jugalah sebenarnya kan Agaknya bila Anak-anak ni Complain pasal mak bapak Sebab Dr. Har pun mak kan ah, Jadinya I Bukannya nak defend ni eh? Bukannya nah, oh lah. I must defend at any cost Tidak Tapi Pertama sekali mak ayah ni apa-apa uh, pun yang dia fikirkan, dia fikirkan untuk kebaikan anak-anak. Uh, yang itu premis nombor satu. Kan? Uh, before dia tadilah jadi mengongkong sampai jadi toksik tu, dia punya intention itu memang kebaikan dan yang dipikirkan di dalam kepala ibu dan ayah ni memang anak-anak tu. Bukannya dia sendiri. Okay. Uh, mungkin ada yang kata taklah Dr. Har memang dia fikir diri dia sendiri. So I think well Mungkin you know your parents better Tapi By defaultnya sebenarnya Mak ayah ni Dia mungkin Dia memang nak kebaikan anak tu Tapi mungkinlah ya uh, Cara tak betul Ataupun tak selari Dengan apa yang anak tu tu Jadi anak tu melihat no, no no You do not have my interest at all Contohnya kan Ha uh, uh, mungkin adalah juga mak ayah yang tak langsung pedulikan interest ataupun apa yang anak tu nak nak dia saja tapi mungkin sedikit kebanyakannya start off dengan nak anak-anak tu <laughs> uh, kebaikan anak-anak tu okey let's talk about anak perempuan macam Syifat contohnya nak tabik minta izin ya bagi contoh masih single dulu jauh tu mak ayah yang dekat Malaysia ni uh, uh, a memang sentiasa 24/7 every second duk risaukan je Cumanya kan Hmm. Kami ni dah surprise lah Dr. Hari sebab Memang ada anak yang Dekat luar negara Syifat tapi hmm. Nak bersifat juga Tapi dia dah bersuami So apa-apa Dia ada, ada suami dia tu Yang dia kena bertanggungjawab Tapi having said that pun Doktor Hari hmm. masih lagi Taklah lepas Habis terus Apatah hmm. lagi Kalau misalnya belum Lagi bersuami Okay Of course uh, Itu satu Nanti anak-anak jadi Kalau ada rezeki syifat Jadi mak Faham lah maksud dia ya, Kita punya risau tu Kalau ada apa-apa lah Tapi hat Padahalnya Sampai tuan Syifat sendiri duk kata Mak tak apalah Mak jangan risau lah Akak okey kan Syifat okey macam tu Doktor Han nak kata Syifat bukan bayi-bayi Syifat ni Yang bayi Doktor Har ni ha. Dia dah ada cucu sendiri Mak nak pergi mana-mana Mak, Mak Doktor Har ada lagi kan My mother Dia jadi macam pada dia anak dia tu masih anak dia yang yang dia dia kandung dan dia lahirkan tu. Tak maksud dia. So Dr. Har kan kata tak apa mak yang risau. Dr. Har kena pergi overseas lah kadang conference kan. Dia akan tanya pergi seorang ke pergi berapa orang. Uh, kan pergi tu nanti uh, duduk kat mana semua. Because he's, she's worried and she's genuinely worried. Anak-anak kan Dr. Har nak kata dalam dunia ni tak akan ada orang yang risaukan anak-anak macam-macam mana mak bapak risaukan. If you still have your parents and your parents are so concerned about you You might not realize that Sekarang je lah toxic lah Macam apa-apa But wait until Ya yeah? Dua orang ni tak ada Dan tak ada lagi dah orang Yang nak merisaukan you all tu You would You would do everything and anything To be in that so-called toxic relationship balik Tahu tak? So while they are still here Enjoy them Don't Don't push them away Dengan toxic lah Apalah begitu Doktor, saya yakin Kalau ada attitude yang begitu Err uh, Keadaan akan semakin baik sebenarnya sebabnya you know apa yang menjadikan dia lagi susah ni ya yeah? niat kita baik orang sana anggap macam toxic lagilah ni lagi kita pun macam tak tahu nak buat M mak makannya, bukannya makin rapat makin renggang makin renggam makin renggang ya yeah? so harapnya mungkin anak-anak kena apa ingat tu dan dan ber berterima kasihlah ya yeah? uh, instead of complain dan juga apa lah ya Kadang-kadang terlepas Dekat mulut tu Dapat Kawan-kawan kita Yang mak ayah dia Buat tak peduli Kalau atau mak ayah Dah tak ada Dah tak ada orang peduli Senang macam you kan Tak ada orang pun kisah You nak buat apa Buat macam Ah ayah So Tak harap Siapa yang pernah Terlepas cakap tu Mungkin boleh tarik balik Sebabnya mak ayah ni Kita satu tak nak Menyusahkan Dan kita masih lagi Selagi mana Ya sayang itu tu saya tak tahu nak cakap lah sayang dia tu ha, Okay now, now kedua uh, Keduanya Dr. Harasa bila uh, berlaku begini ni Sebenarnya dah ada jam ya dalam kita punya kom komunikasi kita tu Ya uh, yeah? Uh, and mainly because mungkin kita not on the same page uh, Jadi memang yang kedua <coughs> Tadi by default you all ingat bukannya mak ayah tu nak menyusahkan you They are doing that because mm dia orang memang sayangkan you And you feel that what a way lah kan nak tunjukkan sayang but you have to wait until you become parents so you tahu. <laughs> Macam mana tu nak cakap. Yang keduanya tadi tu, uh, ya yeah, maknanya komunikasi memang kena dipertingkatkan. And something about communication is that uh, dia memang boleh dipertingkatkan. Macam mana caranya kita kena lebih mendengar yeah, daripada kita... Nak bercakap I think I'm sure kalau apa-apa je Communication yang jam ni Semua dua-dua pihak Sibuk nak bercakap Tak ada yang nak mendengar Okay So Kalaulah misalnya mak ayah kita Apa Kita harap mak ayah kita lah Yang banyak dengar kita kan Tapi Mungkin kita kena dululah Anak-anak Anak-anak dululah Banyak dengar Dengar bukan untuk Membalas balik Ya ada kan orang nak dengar ni um, Nak balas balik, -balik je ha, So bila orang Macam mana cara kita tahu orang tu mendengar untuk membalas balik mm. Dia tak habis dengar Macam contoh kalau Dr. Har ni nak mendengar Tengah argue ni dengan Syifa Dr. Har kata okey ke okay, okay Syifa Kata lah oh, Dr. Har buat Syifa kan Okey Syifa cakap kenapa yang Syifa ni Okey Syifa sebenarnya kan Dr. Dr. Har ni cuba dengar Tapi kan tanda macam mana yang dia mendengar bukan betul-betul nak mendengar dan memaham dia mendengar untuk menjawab dia tak akan men, dia tak akan biarkan sifat habis sentence sifat tu dia akan masuk tu, nah, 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 you got it wrong Kata, you don't understand itu maksudnya memang mendengar untuk menjawab selagi mana kita begitu memang Hubungan uh, komunikasi tu tidak akan dapat dibaiki so kita kena mendengar yang betul-betul mendengar tu Satu sakit telinga ni. Merah rasa telinga tu kalau tak pakai tudung main nampak merah macam mencocok-cocok telinga kita tapi kita kena dengar, dengar sebabnya kita kena dengar dan faham perspektif mak ayah kita yang tengah bercakap tu. Dan bila dia deng kita cuba mendengar dengan penuh ikhlas kan, kita baru realize Haa lah sebenarnya mak ayah saya ni Dia tak faham rupanya ha, bila dia di cerita terang tu kan Baru kita tahu Hari tu dah cakap dah lima kali Orang pun tak faham lagi ha, kan? Tapi itulah hakikatnya okay. Mak ayah kita pula bila dengar sifat yang selalu Nak bergaduh je tu tiba-tiba hmm. diam Kan Eh, uh, Doktor Hal pun tak sampai hati juga Nak terus bagi peluru Satu das, dua das ya? Lama-lama kita pun diam juga So maknanya masing-masing mendengar Dan percayalah kalau Dua-dua lebih mendengar kita akan you know, Kita akan lebih baik Komunikasi kita tu Uh, dan okey. katalah telah dah buat semua, -semua ni Dr. Har. Tapi memang masih mengumpul. <laughs> so pada pandangan Dr. Har ni. Uh, memang tak ada cara lain. Melainkan betul-betul bertanya secara spesifik. Yang tadi dua tu kira yang. The generic lah. Okay. Tapi kalau yang itu dah boleh sort out a lot of things. Alhamdulillah. <laughs> tapi kalau masih belum juga lagi. Memang kita kena betul-betul tanya. Kenapa specific to the to the part yang dia tak bagi tu? Especially kadangkan sifat yang kakak kita, kakak nombor dua, kakak nombor satu semua boleh. Sampai kat kita tak boleh. Pasal apa? Uh, kan? Ha. Dan mak ayah kita kena diberikan peluang untuk memberi alasan mereka. Yang ini ni sebenarnya apa yang apa? Uh, uh, Stephen Covey cakap lah ya, dalam yang uh, Seven Habits tu. Dia akan salah satu habits tu ya. Yeah? Seven Habits of Highly Effective People Dia bukan saja mendengar tetapi dia mendengar Seek to understand Then to be understood uh, Dr. Han nampak memang lepas Dr. Han tukar strategi Tapi masa kita muda-muda memang tak ada tau Tak ada kesabaran yang tu tu Seek to understand tu tak ada Tapi makin lama kan ha, Kita seek to understand bila kita dah understand, it's very easy to make the other person the other person to understand pula apa yang kita nak. So, Say to understand Then Ya yeah, uh, baru kita to be understood Barulah kita cakap kita punya tu kan Mungkin selama ni kita punya komunikasi ni Jam sebab kedua-duanya nak Nakkan orang the other person Understand ya apa yang kita nak Tapi mm -hmm. kita sendiri tak ada seek to understand dulu Kenapa the person kan So <coughs> sebenarnya kan uh, Syifa Bila Dr. Ham cakap ni teorinya senang tapi nanti bila kena ya ya sangat sukar sebenarnya uh, ya yeah? uh, jadi uh, mungkin satu lagi sebab ada syaitan, ada syaitan lah antara kita ni suami isteri anak dengan mak ayah jadinya cepat benar bagi hati cepat na masalah sangka cepat na rasa nak marah cepat na rasa naik angin tu cepat na rasa kita nak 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 menghukum dia ada pesan padahal je kalau benda ni dengan orang lain eh panjang sius kita sabar kita uh, macam bila Dr. Han mengajar anak-anak gaji kan Dr. Han kata eh kalau ajar anak orang rasa macam sabar saja anak sendiri rasa macam nak cubik je eh, terus kan eh? jadi So memang ada memang ada apa orang kata ada halangan dan juga uh, ujian yang besar lah ya apabila kita hmm. dalam konteks ni lah insyaAllah. Okay. <laughs> I don't know whether that's hell atau tidak. Mungkin dia yang dengar kata, mmm, Dr. Hani menangkan mak ayah juga. Kata. <laughs> Dr. Hani bukan macam tu. Tapi tapi agaknya, <coughs> uh, tadilah, yeah. seek to understand and to be understood kadang-kadang uh, kan mak ayah kita ni uh, dia dengar ya anak anak kawan dia dekat office pergi overseas lepas tu kahwin dengan orang sana contohlah ni kan lepas tu tak balik dah uh, tu yang paling kita risau tu macam agama kita sendiri dah tak pegang kan uh, mak ayah dah tak peduli sini mak kita dengar dekat office tu dia punya beguni berguni-guni dia doa ya Allah janganlah anak aku ha macam tu. So jadi bila you <laughs> uh, dia punya itu itu kita kalau kita sick to understand dia mind. kita tahu. Ha ya dia ya ya Betul lah. So okey uh, boleh ke tak boleh uh, <laughs> boleh pakai ke tak boleh pakai tu betul sebab betul punya, betul uh, dah sihat bila tu bila doktor <laughs> uh, kata tu like it's really uh, to the situation and bila uh, ingat balik apa yang cerita memang betul lah environment ataupun macam ni eh, kadang-kadang mindset tu berbeza sebab ikut keadaan tu mungkin kita ada mindset yang macam kita nak kedepankan diri uh, we, we have more to to run on dekat depan tu tapi kita kena macam Dr. Hai lah mungkin uh, environment mak ayah kita tu dekat office dia macam mana dia pernah uh, Tengok ke anak-anak kawan ke so, so kita kena faham lah cerita And come to yeah. uh, Apa orang kata baseline yang sama lah uh, Dan bagi Syifa Bila Syifa dekat usia ni Betul. Dulu, Ibu Syifa tak bagi pun Datang versi ni Syifa tak tahu pasal benda ni uh, Sebab waktu lepas SPM <laughs> Nak fly kat luar negara <laughs> Tapi uh, tak dapat Banyak sangat halangnya ni Biasiswa tak dapat Lepas ah, tu tak, okay. tak dapat pula kos yang nak Lepas tu end uh, up diploma buat dulu kat Malaysia 3 tahun Lepas tu barulah belajar keluar negara Lepas tu bila dapat tawaran ke island tu uh, Hari nak fly tu ibu pula cakap ah, Lega ibu kakak dapat <laughs> Kakak dapat uh, fly dekat overseas ni bila kakak dah matang sikit <laughs> Dia kata macam tu uh, Dia kata ibu dulu takut lepas habis SPM kakak terus nak fly Sebab kakak tak, tak nampak matang lagi waktu tu And then, bila fikir balik, oh, betul lah. Sebab Syifa rasa kalau kalau Syifa di umur 18 dah terus dekat luar negara, I think I will not... Uh, well, we never know in the future, but I think the past will be very yeah, different. Sure. Uh, cara nak menjaga dirinya, uh, darah muda, waktu tu semua benda nak try. Ya, yeah, ya. Yeah. Dan betul lah apa yang Dr. Hagan kata tu. Parents, kerisauan orang tu, mungkin untuk kita ni kita tak nampak. And they are actually not... not... Bukanlah kata orang zaman sekarang ni Dia orang katakan itu adalah uh, Mentality boomers Yang mana like <laughs> Sorry tapi orang kata mentality boomers Yang macam semua benda tak boleh Sebenarnya ada sebab Tapi you just need to prove them lah Yang it's actually wrong And then it's how to prove it just yeah. by your action Because otherwise they will not see it Betul tu And then <laughs> Uh, yang kedua okay. uh, adalah uh, tentang uh, when we define uh, Okay, there are few definition of feminism When it comes to uh, keperumpuanan ni okay. Tapi um, how would say uh, macam mana kita nak uh, As a Muslim woman, uh, kita nak tunjukkan Dekat dunia yang macam we are there Uh, especially dekat dalam dunia platform social media ataupun lebih lebih nampak uh, dekat ruangan uh, global lah orang kata kan mm, without compromising uh, the macam ah, mana nak kata orang kata macam you are being colored faham tak macam nya macam, oh, you, yeah, you think Fundamental say You say you're free <laughs> But you're not free enough Mereka kata macam tu So uh, Well Untuk yeah. orang yang faham Mungkin Dia tahulah batas-batasnya Tapi kalau orang yang Tidak lagi dapat uh, Kefahaman tentang ni kan What's your opinion about it Dr. Har Macam hmm. Okay Baik Alright right. <coughs> Yang ni mungkin Dr. Har Kena deal with this uh, As long as I could remember uh, yeah. Sebab Visibility wanita muslim ni <coughs> Satu yang kita memang uh, Apa uh, Satu wanita muslim ni Can be identified uh, Maybe 500 meters away <laughs> In, Dengan cara dia berpakaian tu Orang kata, orang dah tahu dah <coughs> Dia punya political statement tu <laughs> dia, uh, this, We are so visible sebenarnya kan. Maknanya macam kalau orang lelaki Orang lelaki muslim mungkin nama dia okey orang boleh agak lah dia muslim tapi kalau orang nampak je dia, dia kan especially kalau my husband tu <coughs> taklah pakai yang kupiah ke apa even then pun <coughs> dia orang tak tahu apa benda pakai dia ni kan ya? tapi um, katalah dia pakai baju biasa tu semua tu kalau pergi US mungkin orang tengok dia he must be one of the latino mexican <coughs> kan dia macam <coughs> macam tu je rupa kan jadi <coughs> so tapi kita orang Islam ni wanita ni tak kira lah dia mana, dia mungkin daripada Eskimo ke, dia daripada Russia ke. Tapi kalau dia pakai tu dong ni this piece of cloth on our head ni, we are Muslim uh, kan gitu. So jadi dia dia jadi uh, itulah sekarang keadaannya. We are visible in that sense. Tapi kan, uh, no. uh, for for a very long time, Muslim women has always been, you know, an area of concern but there are so many people talking on behalf of the muslim women themselves mm. except for the muslim women themselves <laughs> so and and i think before kita blame everyone and everyone else tapi kita mesti kena look into ourselves jugaklah ya yeah. er <coughs> uh, kita memang ada a, a very tu tadilah ya kita punya international women's day 2022 yeah. ni adalah break the bias And I think we, we have to think, what is the bias atau the stereotype of a Muslim woman? Yeah? Dia pakai tudung ni kerana parent, akan uh, kerana mak, uh, istri, suami dia atau bapa dia. Dan so, ni, tahu Mungkin nak cerita sikit. Ya, yeah. <coughs> kita punya viewer ni kejap 17, kejap 20 kan. Doktor cakap lama sikit semua keluar. Lepas tu kan bila Syifat cakap dia terpanjang sikit kan. So, so <laughs> tak apalah, tak apa Sayang yang apa, tu, tu biasalah lah, kan. Lah. Ya, kita. Banyak tu orang lain. Uh, langit, uh, naik-naik. Uh, orang ni kot lompat-lompat-lompat. Okay. <laughs> tak apa. Alright. Uh, apa tadi nak cakap? alright. Right. So kan jadinya Dr. Han pernah, uh, Dr. Han dapat fellowship ya, uh, honorary fellowship uh, Young Gynecologist Award uh, masa tahun 2000. Three years after me being a specialist uh, ONG ni, Dr. Han hantar satu abstract on uh, teenage pregnancy to the International uh, Federation of uh, obstetric and gani uh, Panggil Figo Dia ada every three years Dia ada dia punya international conference And the year 2000 tu Dia buat dekat Washington DC eh? So Dr. Hari dia hantar As a young gynecologist Dalam eh, masa tu And was accepted So Dr. Hari pergi untuk uh, Honorary fellowship Tiga minggu ke empat minggu macam tu uh, Then uh, the week uh, Weeks yang last tu Dr. Hari pergi dekat uh, Washington DC So <coughs> I actually When maybe about one month earlier than The delegates yang lain lah So Dr. Har pergi University of Minneapolis uh, Ya University of Minnesota Dekat Minneapolis So Masa Dr. Har uh, <coughs> Step into the Department To Apa Kata uh, Introduce myself kan uh, Jumpa the HOD Prof Linda Linda Carson Dengar lagi Oh Dah kata Finally Muslim women uh, uh, Apa ONG specialist Untuk OBGYN Dekat Lepas tu datuk Doktor tu eh, semua happy sangat. Dengar, and then dia kata Well, I think you must be, you know, an expert in female genital mutilation. Talking, ah, huh? terkejut saya tu. So apparently in Minneapolis, they have about 500,000 Somalian immigrant rasanya. And most of the women have FGM. And they have problem, yeah, female genital mutilation yang teruk tu. Yang degree yang dia panggil ya eh, clitorectomy apa semua tu ya yeah, yang maknanya type 2 type 3 gitu uh, lepas tu uh, and they have a difficulty bila nak lahirkan anak lah sebab dia ya, yeah, dia dia buang clitoris tu and then dia kan <coughs> apa uh, perineum tu kan so dia ingat dah tahan dia pakai tudung macam ni ni maknanya memang I'm definitely mutilated and also I deal with a lot of that in my knee. I said, oh for your information, I have not seen masa tu dah 3 tahun tu memang tak pernah tengok lagi. Later on dah tak tengok sebab uh, ada ramai Somalian punya apa graduate uh, postgraduate PhD di IUM bawa isteri dia orang and, and barulah. tapi masa tu 3 years tu I tak pernah ada lagi and so I said I saw my first MGM tu dekat <laughs> dekat uh, University mm -hmm. of uh, uh, Minnesota tu lah uh, kan and then and then baru tu eh kata So I have to end up yeah, giving two hours of uh, lecture. Uh, mulanya patutnya one hour je but there were so many questions about Muslim women. Tu sebabnya dia orang terkejut badak tengok. Uh, and that is actually what the stereotype of women kan being Muslim women. So dia orang tahu lah Muslim women ni sebenarnya not it is actually not sanctioned by the Quran. Uh, this is more uh, cultural. Uh, ah, masa tak Dr. mula mulalah Uh, ada interest in FGM uh, ya, yeah? Uh, so, mm -hmm. so banyak benda yang tak tahu ni kan dan orang yang nak kita macam tu maknanya kita nampak je kita pakai tudung ni maknanya kita ni memang ada dah ada mutilation kat bawah tu so there's so many things that I need to and then at the end of that agak <laughs> lagi lah you know, uh, the professor actually told of them, came up and said, you know what Alina yeah, your religion is cool man maknanya kan American kan It's really cool. yeah? sebab dah yeah. tak highlight kan lah Yeah? Women punya <coughs> uh, what we stand for <coughs> and and another person said, you know what Alina, you are definitely not you know the typical Muslim woman mm -hmm. that I always envision. Mm -hmm. Dia kata. So kejur, kan? So what what do you have in mind when you're, you're talking about a Muslim woman? Oh well, she'll be one thing. And I have never seen a Muslim woman who are, uh, uh, wearing a, a head scarf like you who who speak so well and smile all the time. I said, why? Is they, they always be very, you know, uh, uh, solemn and they, as if the, the sky is going to fall on their head. I said, oh my God. You know, those are the... Faham no. tak maksud Dr. Hari kan? Mm -hmm. So, punyalah banyaknya tension yang kita kena ni. So, of course, nak anak nah, apa, sifat, uh, uh, it can be overwhelming sometimes. Sampai kita rasa macam mana nak pegang dulu. Pada pandangan Dr. Hari, it start with you dulu. Okay. You ask yourself sekarang in This topic of becoming le, uh, Legit Muslim women ni kan Bila ada orang non-Muslim Actually spend maybe 5 minutes That's too long 2 minutes ya yeah? Or less With you Yalah, Sama ada dekat Subway ke Sama ada uh, Kita tengah tunggu uh, Kita punya food ke Dekat cafeteria ke apa kan Apa yang dia dapat Agaknya After dia depart And And you know walk away from us though you know and i'm very concerned about that so nakita munjadi ambassador of islam so and we do not know what these people have in their mind about us but to tell you the truth all they need is not mm -hmm. two minutes maybe less than that maybe mm -hmm. maybe 30 seconds Japan, but that is enough to either confirm all the stereotype mm -hmm. you know, that they have in their mind ataupun macam challenge you know all this all this yeah, preconceived idea about us okay so so dr tahar prefer kita within that whatever little time that we have yeah interacting with these people every day kan biar dia orang uh, rasa macam, eh -hmm. oh, hold on, this woman is not like what I, I thought kan? They are not like what is being portrayed mm -hmm. in the in the media And so Dr. Han rasa itu sebenarnya mm -hmm. uh, misi kita. Okay. Uh, tapi kalau misalnya dia spend one one second ataupun maybe, taklah one second. Maybe 30 second this, and then bukan saja confirm tapi mungkin tambahkan lagi. Eh, teruk betul lah dia orang ni kan. Aku ingat macam ni lagi teruk rupanya uh, macam tu. I think you do not do Islam justice lah. Uh, kan? Yeah? Okay. Cuma ni siapa kita kena ingat juga. Uh, kita kena belajar macam mana nak explain our religion ni tapi to me it's not so much of the yeah, yeah. of the debating you know the most powerful is actually your demeanor you know akhlak kita tu yeah. yang Itu yang paling penting it's it speaks louder than words sebenarnya kadang yeah. words lain kita buat lain you know so i think we have to sometimes we don't have to say anything pun dia yeah. lalu sebelah kita kita senyum <laughs> kita acknowledge ni dapat kejutan, eh, dia pun acknowledge kita, kan? and then maybe, uh, you know, dia run into some trouble, mm -hmm. cause you are the first one to actually help, okay? Uh, uh, yeah. Uh, so atau kalau nampak dia friendly sikit tu, kan, mm -hmm. you can engage into a conversation, uh, right? Uh, and then get to know a little bit more of you, and uh, you get to know that person as well. Yeah. Kan? Jadi Allah Wahabalam le sisters, I think you know cuma agaknya kenapa yang kita tak ambil opportunity ni sebab kan agaknya kita ni tak tahu hmm. nak buat hmm. macam mana. Dan uh, memang setuju bila doktor kata is uh, benda ni semua bermula dengan diri sendiri. A uh, kadang-kadang uh, kita nak tengok contoh ni kita tak perlu fikir sampai nak kena ke negara barat dekat Malaysia sendiri pun ada je kawan dan muslim kita yang mungkin uh, yeah. tersalah faham tentang konsep agama Islam itu sendiri dan like Confused is, is it a Muslim Or Malay thing Sebab tradisi Dan Tradisi dan keagamaan uh, Orang kata uh, Asal Melayu je Dia akan Islam Dan dia orang Confused about Tradition And uh, The religion itself And then I think Okay situlah, Syifa rasa penting betul, lah Betul-betul so, Kita ni as a Muslim woman Tak kisah dekat mana pun Kita berada We need to carry that thing It's not like a burden Atau orang kata Oh kenapa Muslim woman Je kena buat It's just that Uh, you have your own Responsibility lah uh, Lelaki ada Responsibility ni sendiri kan Ya Macam kakak cakap uh, Dan uh, Betul kawan -kawan Kalau ada soalan Boleh je tanya Tapi Syifa tak pasti Kenapa Sebab ada orang Message kan tu Tak boleh nak tanya Soalan kat situ Saya tak pasti kenapa Haa uh, ha Haa uh. ha Haa tak boleh komen no, Tak, uh, tak, ada tak ada boleh komen Mungkin belah Teknikal kot yang tu know. Ni ada Wan Hasan kata macam mana mak ayah mudah dengar cakap orang lain Dari anak okay. sendiri. <laughs> ah tu ada question. Okey. Mungkin yang tu kot. Kena bank ke? Baik doktor. Ah mak ayah ni kan ah uh, mm -hmm. macam mana nak kata ya. Uh, itu pun satulah penyakit mak ayah ni kan. Uh, uh, tentang sebanyak sejauh mana mak ayah ni percayakan anak-anak dia. Yang ni doktor nak tunjukkan kepada mak ayah lah Uh, kalau yang ada yang mendengar kan uh, ini juga satu perangai kita kita selalu anak kita cakap kita tak percaya kita percaya <laughs> orang lain lagi kan uh, dan kalau itu berlaku kita mungkin kena bertanya pada diri sendiri macam mana boleh kita percaya orang lain lebih daripada kita sayang anak kita sendiri <laughs> sedangkan anak kita itulah yang kita didik eh, yang kita dah bentuk dia so of course kalau kita tak percaya kat anak kita siapa pula nak percaya kat anak kita ni uh, ya yeah? jadi mungkin Uh, oleh sebab tu dia bukanlah sehari semalam saja sebenarnya apa sifat nak membina kepercayaan uh, ke, ibu bapa kepada anak-anaknya dia memang daripada awal daripada kecil lagi mm -hmm. kita dah tengok macam mana budaknya kan uh, tapi kalau misalnya ada anak-anak Dr Harni yang mak bapak memang memang susah benar nak percayakan agaknya mungkin ada juga tu uh, di di yalah ya pernah berlaku satu masa dulu di mana anak-anak sebenarnya <coughs> telah menodai kepercayaan maaf, tak mak guna perkataan tu pula maknanya macam pernah lah mak ayah bagi kepercayaan patu tiba-tiba uh, kepercayaan tu tidak dihargai maknanya kita, kita mak pesan pergi rumah kawan tu dua malam aja tapi kita bantai seminggu contohnya kan patu tak bagi tahu mak ayah memang lepas tu kena grounded lah uh, kan ya? Jadi Kepercayaan mak ayah tu memang sebenarnya sangat penting. Tapi kalau kata daripada awal pun Dr. Har memang tak pernah percaya. Uh, jadi mungkin kat situ ya, uh, kalau katalah khusus ni kalau kita dah makin matang ya, banyak-banyak sabar je kita. Kita mungkin boleh tanya juga kat mak ayah ni. Atau kalau tak terus tanya pada mak ayah, kita mungkin lah boleh tanya kat abang kakak kita kenapa yang mak ayah tak percaya sangat ke? pas pada, pada saya ni. Uh, mungkin kat situ adalah input dia kan. Uh, uh tapi baliklah tadi Kalau dia tak percaya tu pun sebenarnya hmm. Out of dia punya sayang juga Ya maknanya dia Dia nak percaya tapi Dia rasa macam kita punya Pembuatan keputusan memang sangat diragui Contohnya kan jadi Sebab tu mungkin dia tak Dia kata tak bolehlah nak pakai budak ni Jadi itulah ni jadi mungkin Kitalah sendiri kena lihat balik Unsur-unsur uh, Amanah, integriti Cakap senohong lama ikan duri Bila bohong lama-lama mencuri Kan ya Dr. Harun tak faham tu Tapi rupanya Bila bohong tu ya anak-anak Adalah uh, tanda pat, apa pecah amanah yang pertama Bila masa kita kita pandai berbohong Umur 9 ke 10 tahun Dr. Harun baca satu research tu Dia kata because 9 ke 10 tahun ni adalah tahun di mana kita sudah mula ada Kognitif punya ability <coughs> Untuk argue Mak ni kalau katalah, sebelum tu kan kalau katalah berderai, pecah Pem, pecahlah pasu mak kita tu Kalau mak kita keluar dari dapur, siapa pecahkan pasu mak Kita mengaku saya mak tu macam tu Lepas Itu masa kita tak ada lagi lorong bendul orang kata 9 to 10 years, dia dah ada disability this, this untuk kata Baik saya tak mengaku Kalau tak nanti uh, Mak saya marah saya, jadi saya diam macam Lepas tu kalau katalah diam aja mak kata tahulah siapa lagi kan kalau tak kita. Jadi saya mungkin sebelum apa-apa saya ada cakap uh, kucing tu mak. Uh, ah mak kita tak nampak so dia dah start bohong kucing tu. Betul katalah mak kita percaya. Oh kucing ni teruk betul kan dia kata. So selamat dia. So dia dah bohong sekali dan dia lepas dengan pada tu dia akan bohong lagi. Dan bila dia dah dia biasa dengan berbohong akhirnya dia akan ambil hak orang tanpa ya tanpa izin um, kerana dia dah dah berani pula untuk melakukan pecah amanah yang lebih besar. eh? Uh, ha, yeah? uh, jadi itu semua dalam konsep tadi lah soalan tadi kenapa yang mak ayah tak percaya dengan kita ha, uh, so mungkin ada unsur-unsur pecah amanah yang telah kita lakukan yang buatkan mak ayah kita rasa eh budak ni tak boleh tak boleh percaya sangat kot. Ah, ya. Ah wallahu alam. Lagi ke soalan tu? Ah uh, ada lagi ni. Uh, tumpang tanya, apa cara terbaik? Dia kata Dr. Ha dan Cik Syifat, dia kata Assalamualaikum ya. Arais, ya? Aris reading. Tumpang tanya, apa cara terbaik untuk menasihati, menasihati rakan ketika mereka mula perasaan atau masalah? Okay, macam mana nak nasihati rakan? Syifat nak ambil soalan tu. Uh, Cik Arais kata, tumpang tanya, apa cara terbaik untuk menasihati rakan ketika mereka meluah perasaan hmm. atau masalah? Ah. Uh, soalan, tu. soalan yang kedua. Kalau, macam mana sifat uh, jawab tu. Ha? Tu dalam, vague, dalam. <laughs> macam sifat personally uh, a dia tu sebab soalan baik. jenis apa ataupun luahan jenis luahan perasaan jenis macam mana kan. Kadang-kadang kita kena jawab apa okay, yang perlu baik. ada pula yang jawabnya better kita jangan jawab. Sebagai contoh <laughs> kalau <laughs> kalau lah kawan tu meluahkan perasaan uh -uh. tentang when things related with for example penyakit ke I think it's better you advise them lah atau memberikan um, orang kata dorongan lah to seek the professional help. Uh, Jangan pula bagi pendapat kita yang kita tak bertauliah kan. Nanti dah jadi tak nusatu pulak jadi. I think the most yeah the the most important uh, uh, as a friend is to be the support system lah. Like um, kita tak perlu pun nak ada jawapan yang yang menjadi solusi, but We just need to be there, listen to them And uh, be part of the support system Sebab bila hmm. kawan cari kita tu maksudnya dia percayalah kat kita Betul lah Dr. Ha kan? And then, oh. uh. betul, but, betul, betul, betul <laughs> uh, kan? Teruskan, but, teruskan uh, You also need to take care of yourself now. To what extent that you can deal with it Kalau Contohnya Syifat, contohlah kalau lu hmm. ada perasaan pasal tempat kerja sebab kawan nasi komplain things for example dekat tempat kerja and you are also in that that uh, particular place i think it's better for you to ask that person uh -uh. untuk confirm ke dengan boss kalau itu melibatkan boss tapi dengan cara yang betul um, Ya channel yang betul lah. Ikut kan? channel dia lah Ikut channel uh, dia kan Ya yeah, Be easy on yourself But Baik. also like uh, Take it macam satu peluang lah Sebab uh, Kawan dah pilih kita Untuk Percaya mm. Okay Doktor oh. so, suka jawapan-jawapan sifat tu You are, you are indeed very matured sifat. Bagus tu Alhamdulillah ya yeah. uh, For your age I think you have you have dia kan wisdom ni dia tak ikut umur uh, kan ya memang uh, kita alhamdulillah i think that's that's wise uh, doktor ada punya tambahan gini saja kadang bila orang nak um, berkongsi masalah ya tadi uh, aris uh, reading tadi dia kata satu uh, mesti ada sebab kenapa daripada ramai-ramai dia pilih kita uh, ya yeah? so uh, and i leave it to you whether you take it as a responsibility atau you take it as a nuisance atau you feel honored yeah. atau you feel Alamak, kan? Nasib tak baik. Ini uh, satu satu, okay eloknya kalau ada orang tengah dalam kesusahan kita berilah masa kita ya sebaiknya kalau rasa macam tengah sibuk dan dia nampak ni kita kata okey sekarang ni tengah tak boleh nanti kan kita akan untukkan masa berikanlah masa tu ya sebab ni apa yang hadis Rasulullah katakan siapa yang bantu meringankan ataupun dia ya, melepaskan seorang kawan daripada kesusahan Allah akan ya buat perkara yang sama juga untuk dia nanti kan jadi As selfish as we are lah kita pun ni ya, kalau ada masalah kadang nak cakap kat orang Mudah-mudahan ada je orang yang nak, nak mendengar dan membantu Kemudian uh, so to set your set your apa kata your own perception about about that whole thing yeah. uh, ya. Yeah. dan kalau masa kita tak bersedia kita sendiri keletihan kita setinggi tengah covid Covid positif kan dia nak cerita macam-macam pula you just say maybe this is not the right time itu yang penting tu. Ha, uh, ya? Daripada dengar juga tapi lepas tu kita pula tengah pening-pening ni kau ingat kau seorang je problem macam tu tak boleh lah <guluh> jadi lagi teruk pula okey uh, a kita sini kena tengok kesediaan kita ya kita punya mungkin uh, tak semestinya uh, kita kena dengar uh, tadi yang sifat kata tadi so sometimes kita kena tahu diri kita sendirilah uh, ya yeah. uh, dan yang penting juga adalah limitasi kita okey yang kedua kita kena kena jelas daripada perang perangkat angkat awal apa sebenarnya tujuan orang tu uh, meluahkan masalah dengan kita? <coughs> sebab ada orang ni <coughs> Dr. Haris ber, berpuluh-puluh alasan dan yang berbeza ya. Ada yang mungkin nak nak bagi tahu masalah tu sebab betul-betul nak cari eh uh, pandangan kita ya dan nak nak tahu buah fikir kita kan? nak pick our brain kita kata tu kan <coughs> nak pick our head apa apa benda yang mungkin idea kita dia nak carilah ya anak sihat daripada kita so yang itu memang dia betul-betul nak dengar ada yang mungkin dia tak mau ada dengarkan dengarlah kita punya cadangan permasalahan penyelesaian ada yang sebenarnya dia bukan nak kita selesaikan masalah dia kita dia nak dengar aja suruh dengar aja ha, so jangan pandai-pandai nak selesaikan masalah, memang dia menyampah So kan dia nak gitu saja, mungkin ada juga yang Uh, yang ya yeah, dia rasa serabut dan dia tahu kita ni selalu pandai nak me, uh, apa uh, nak ber me, apa masalah dia tapi again kita ada limitation sebab kita bukan train dan kita bukan professional uh, ya yeah? jadi kebanyakannya kalau misalnya uh, doktor Har kan tanya dulu uh, masalah dengan eh, air akhir masalah sikitlah cerita kat you okay Uh, apa apa dia punya major team dia, apa dia punya tajuk besar kan ya Dia tiba, -tiba something memang di luar daripada Dr. Har Contoh lah kan, ah, aku ni Masalah aku ni pasal kereta aku tu lah engine dia Okay I'm out lah kat sini uh, ya, Kalau misalnya tanya lah tu memang Pasal itu bukan area Dr. Har So Dr. Har memang kena kenal pasti okay uh, Seterusnya lepas tu um, Kita sebenarnya bila dah tahu jelas Apa yang dia nak tu Ya area Arya lebih mudahlah kita nak achieve dia punya expectation dan kita punya expectation juga. Okey. Uh, bila ada masalah ni sebenarnya satu dia nak cakap kat kita, kita sebenarnya dia trust kita. Especially especially kalau masalah itu berkaitan dengan keaipan, ya, berkaitan dengan mungkin kita punya cerita-cerita lama yang mungkin apa dia benda yang dinamakan sebagai aib adalah benda yang kalau ditahu orang lain kita rasa malu. Apa-apa sajalah. Uh, jadi dan kadang-kadang orang menceritakan itu kepada kita. Ya. Yeah? Uh, khusus kalau katalah benda ni tak akan dia tak bagi tahu orang lain melainkan kita saja. So di situ mm -hmm. adanya confidentiality. Uh, ah yeah? ya. Uh, dan kadang-kadang kita macam rasa terbeban sangat pula. Uh, katalah kita kenal dua-dua orang dia Husband and wife kita yang bestik kan. tiba tiba dua orang ada masalah yang agak uh, mm -hmm. yang agak sulit contohnya dan ceritakan pula dekat kita uh, jadi kita memang memang kena faham bahawa ya tanggungjawab mendengar ataupun apa tak tahu tentang uh, keaipan orang tu sebenarnya bukannya satu privilege ya yang boleh kita sebar luaskan seronok mengembang pula tak dah Sangat berat sebenarnya dekat bahu kita <guluh> uh, Jadi macam kami doktor ni Oh macam-macam kita tengok Doktor Hai pula sakit puan ni kan Eh macam-macam Biar pecah di uh, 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 Perut jangan pecah di mulut uh, ya uh, Jangan pecah kat mulut tu Jadi itu yang Antaranya lah tanggungjawab Dan akhir sekali tu maknanya kalau kita dah dengar tu Kita pula tak faham Kita pula tak tak tahu nak buat apa Kita kena terus terang lah Ya kita hanya boleh dengar je lah tapi kita mungkin tak dapat nak buat apa-apa hmm. dan kita bagi suggestion Siapa agaknya yang boleh bantu hmm. macam tu uh, Ya yeah? uh, so okeylah juga kan sebabnya kita tak mau juga bila Kawan-kawan kita mula perasaan ni kita pula yang terbeban sebab kita tak ada skill tu ya uh, uh, Okey eh, banyak pula soalan hmm. ni ha, ada hmm. satu lagi uh, boleh ke Syifa satu lagi ni uh, Macam mana nak defend diri kalau orang kata kita ni feminist just because kita ni selalu stand alone aje. Stand alone tu maksud dia apa? Memang selalu opinionated ke Selalu nak pertahankan ke? Eh, uh. mungkin okay, opinionated ke? Huh? Opinionated ke Maksud dia apa? Opinionated. Ah, yeah. uh, uh, okay, Stand alone maybe lah. Opinionated maknanya sikit-sikit ada je kita punya. Dia dia macam ni tak uh, siapa nak jawab tu. Yeah, Syifa Sila. okay. Silah jawab nanti tak tahu tambah kan. Okay, Kalau kalau lah eh. Uh. Uh, uh. Shiva pun tak lari lah. Ada orang kata, we are feminist, right? Orang kata macam tu. Soalan feminist, kenapa orang define kita feminist? Mungkin sebab konsep ataupun buat feminism uh, dekat dunia global tu sendiri. For example, when you talk about period poverty ataupun hak uh, wanita di tempat <tuh>, kerja <tuh>. ataupun dalam institusi kekeluargaan, bila kita uh, quote kan betapa pentingnya untuk suami faham tentang aspek nafkah sebagai contoh kan When we talk about it, we are actually uh, -uh. cakap je apa yang dah ada dan apa yang telah ditinggalkan untuk orang take note about that But when you talk about it, mungkin orang akan define you are a feminist Lepas tu macam, kita rasa kalau lah konsep feminism yang orang orang ketengahkan kepada kita tu adalah macam yang Dr. Ha cakap uh, it's, it's regard women or to upwork women I think you have no problem with it But uh, it is very important Masa sekarang ni Untuk kita uh, Definisikan dulu lah value feminism Dan mm. uh, to be a muslimah I think better you highlight You are carrying yourself As a muslim woman Sebab uh, for me To be mm -hmm. categorized Ataupun dipandang sebagai seorang muslim woman Yang berjaya uh, adalah lebih penting daripada dianggap sebagai seorang feminis sebab I don't want just to be known feminist dekat syurga macam like the most important thing is to become a Muslim woman lah sebab kita tahu kan apa value Muslim woman tu it is far more important compared to okay. the feminist ya baik Dr. Har pasal label ni memang dia problematic ya yeah? hmm dan tu tadi lah ya siapa yang tanya tadi um, apa uh, kita kita ni selalu concern sangat dengan label-label ni dan saya datun ya uh, oh oh Dr Halina tu dia feminist tu uh, okay dia liberal tu uh, ataupun dia uh, macam tu dan uh, uh, dia, dia selalu cakap macam tu tu apabila isu-isu uh, begini Dr Tah dah hidup 30 tahun lebih dengan tu ya yeah? uh, saya datun dan Dr Tah mungkin kalau kalau Dr. Ha takut nak dipanggil feminis gitu, Dr. Ha tak ke mana lah agaknya. Yeah? Um, dia ada orang yang bila dengar je feminis, oh sisters in Islam. Lepas tu, blok terus. Dr. Ha tak mau kita jadi orang macam tu. Oleh sebab tu, Dr. Ha selalu katakan, uh, ada dua lah dalam konteks ini. Yeah? Uh, tentang uh, pemartabatan dan pemerkasaan wanita tu Itu isu dia lah bila nak kita katakan uh, ada dua pandangan yang berbeza. Macam-macam juga isu yang lain. Dr. Hani ajar falsafah dan isu semasa ya. Eh uh, uh, Syifa, itu khusus wajib universiti sekarang di di Malaysia. So bila kita tengok uh, isu semasa ni, apa sajalah isu dia? Ukraine dengan Rusia contohnya yang dalam minggu ni. Nanti akan ada yang sokong Ukraine. Ada ya. akan ada yang sokong Rusia. Ah uh, gitu kan ya? Ah uh, gitu. So macam ni juga kalau ada isu contohnya tentang wanita kan? Yeah? ada yang yang paling apa uh, di satu sudut ni yang sangat patriarkal uh, selalu kadang dia panggil sebagai the ethnocultural uh, conservative lah maknanya kan dia dia sangat apa uh, konservatif dengan pandangan dia gitu sangat mengongkong juga bahawa lelaki lah segalanya yang uh, kan dia adalah yang tu tu uh, jawatan kuasa hal ehwal wanita pun yang yang jadi pengurusinya pun lelaki aya uh, sebab lelaki lah yang ya kena jadi ketua sesuatu contohnya gitu. Ah uh, dan di, dan sangat segala-galanya diinterpretasi dengan apa uh, naratif lelaki lebih baik daripada wanita. Tu wanita ni hanya ikut sajalah ya, uh, tak payah. Niatnya baik juga ya sebenarnya. Uh, tak payah lah orang perempuan ni nak susah-susah sangat keluar dari rumah. Duduk lah dalam rumah tu. Ah uh, macam tu kan. Tapi sebenarnya dalam Islam dia bukan begitu. Ya kita ada ya, peranan kita di dalam uh, sfera umum tu juga kan. Ya jadi Kenapa yang kita kena bertudung ni? Sebabnya kita memang kena berada di tengah-tengah masyarakat kita. Kalau misalnya wanita Islam ni tak payah keluar daripada rumah, tak payah. Tak payah ada tudung tu. Ah ha, kan ya, tetapi kita diberikan ya garis panduan untuk berpakaian secara menutup aurat itu kerana kita memang kena berada di tengah-tengah masyarakat tu. Tetapi ya, itu bukan pandangan ini. So, pandangan itu selengga kali akan uh, meng uh, itulah ya uh, menghalang wanita daripada mencapai potensi dia. Ya dia boleh ya dengan kebijaksanaannya kenapa yang Allah jadikan kita separuh daripada populasi. Ya, di Malaysia sekarang sebenarnya lelaki lebih lagi daripada wanita Last consensus. Uh, ah yeah, ya last census yang baru tu uh, 2020 memang lelaki lebih sikit. Uh, jadi uh, uh, wanita kena kena terlibat sama. Kalau tak rugilah ya. Uh, hanya dilihat tapi tak didengar ya tidak dimanfaatkan dia punya yang dia sebenarnya. So ini kalau terus-terus dengan begini kita sangat rugi sebenarnya. Antara salah satu sebab kebelakangnya Islam ni adalah apabila wanita itu tidak tidak diberikan peluang untuk apa menyerlah sebagaimana yang Islam ni. Ini yang selalu Dr. Hari ingat Fatimah Syarha dengan lembut-lembut dia tu dia kata hak kami telah dibela di dalam al-Quran. Ya? telah di telah dicontohkan bagaimana Rasulullah sallallahu itu membela kami. Tidak ada siapa boleh ambil hak itu dari kami. Macam itulah. Ya, kalau Quran dah <coughs> dah memertabatkan hak kita who are you actually to take it from us uh, gitulah kan ya. eh? garang tu tapi itulah dia tapi kan bila kita ya, terlalu uh, mengikut yang ini yang ini inilah yang selalu kalau ada orang yang tak sama setuju dengan dia ni uh, ya maknanya yang kata wanita ni kena ada ya kena diambil kira suaranya ke apa ah oh, ini feminis sebab pada dia Yeah, dia terus pergi ke hujung sekali sana Polariti yang satu lagi uh, Yang itu adalah yang liberal feminist radicalist tu uh, Yang mana dia kalau boleh tak nak ada isu-isu Lelaki -isu, yeah, uh, yang lebih hebat ke daripada wanita Kadang-kadang uh, yeah. dah jadi terlebih lah pula Dia jadi Kalau boleh ada neutral gender Dia tak mahu lagi ada lelaki perempuan uh, So uh, Gender ada berapa Saya gender fluid uh, Saya gender neutral Macam-macam uh, kan -macam, Lepas tu kalau boleh tak mau ada him and her. Dia ada hand pula. Uh, kan? Dia macam, you know, um, ya Allah. Yang tu macam-macam. Bila air pun tak mau ada man and woman. unicorn, toilet je semua. Uh, kan? So yang ini pun, bila kita menafikan dia tak mau ada binary tu, susah juga tu. Ya? Sebab dia sebenarnya menafikan. Uh, so uh -huh. yang itu tu satu ekstrim lagi. Ha, uh, ya? Yeah? Ya, di mana mungkin, kalau dalam konteks wanita ni pula, Uh, yang tadi tu wanita ya yeah, uh, memang kena yeah, segala-galanya dikuasai oleh lelaki dia punya dia punya ni adalah uh, apa wanita laki sama tara ya yeah, semuanya kena sama apa lelaki ada kita ada laki jadi imam solat kita pun nak jadi imam solat macam itu tu yang tadilah doktor kata dia gunakan lelaki sebagai standard tu pasal apa so i refuse to see uh, to see that way tu maknanya keadilan itu ya kesamarataan tu dilihat dari sudut ialah otak kita lah sama-sama rata macam tu kan kamu juga kita kan uh, jadinya uh, jadi kalau kalau bagi dia orang ni uh, ya yeah, uh, kalau tak sama idea dengan dia tu kita semua macam yang taliban tu lah, ya yeah? jadi kita kena ada yang kat tengah so ni mungkin Dr. Ha nak nak konkludkan sebenarnya apa yang Islam bawa sebagai yang biasa dia akan merupakan satu ya satu pandangan yang sejahtera salim ya. salim ya sejahtera dia bukan neutral tau ini orang selalu ingat kalau ada dua polariti kat tengah-tengah tu neutral neutral ni tak ada guna langsung neutral ni macam orang tak ada pendirian ni macam lalang aja tiup ke kanan-kanan ke kiri-kiri atas pagar ni tak mau Ya kita tak apa tak mau jadi dalam surah al-a'raf tu duduk kat tengah-tengah masuk syurga tidak masuk neraka tidak dan masuk syurga banyak juga dosa yang dia buat <coughs> nak masuk neraka ada juga benda baik yang dia buat so duduklah kat tengah-tengah tu so kita bukannya nak neutral we must have a stand ya yeah? Islam mengajar kita untuk ada stand stand kita adalah Ya, kita tengok dua-dua polariti tu dan kita ambil yang macam mana sebenarnya stand yang paling ni. So, apakah dia stand yang golongan tengah ni? Eh? Tadi tu traditionalist tak panggil yang sebelah sini yang feminist, radicalist, liberalist ni. Yang tengah-tengah ni adalah golongan <coughs> yang tak panggil sebagai <coughs> Musleh muslihah, yang reformis. Uh, ya dia orang ni melakukan islah. Mereka uh, memang ya uh, uh, melihat kepada aspek ini dalam konteks keadilan dan ke ya kesaksamaan yang digariskan oleh al-Quranul Karim. Wa khalaqa zakar wal unsa ida sa'ikum la Memang uh, kamu pen pencipta lelaki wanita tu berbeza. Ya, tapi tak bermaksudnya satu lebih rendah daripada yang satu lagi. Okay, jadi itu satu. Kemudian uh, kita punya ukuran tentang kesejahteraan, keadilan So dia bergantung kepada yang digariskan oleh Al-Quran dan Sunnah Jadi kalau misalnya walaupun dia mungkinlah ya, uh, seorang yang sangat hebat Dari sudut macam penghayatan agama, perawatakan agama Tapi kita tahu poligami di dalam yang dia amalkannya sangat tidak adil Kita terpaksa juga tunjukkan yang itu ya yes. so sebabnya itu hanya akan memalukan dan juga menjatuhkan nama baik Islam kan contohnya kan dan dan dalam konteks yang sama kita tudung contohnya bagi grup yang satu lagi tudung tu wajib kalau tak ada pakai tudung tak boleh cakap pasal Islam pun siapa kamu tak pakai tudung langsung kan tak nak tak nak langsung tapi yang sebelah ni pula uh, tudung yang tadi asal itu tudung adalah lambang uh, penindasan So kita yang kat tengah yang muslihah tadi macam ni Kita menutup aurat kita jelas kenapa kita menutup aurat kita Kita tak menutup aurat kerana menjaga iman lelaki Lelaki kena jaga iman dia sendiri <coughs> Tapi kalau yang dekat polariti yang satu lagi tu Oh wajib kena ni sebab wanita ni terlalu seksual yes, Dia punya tumit yang merah jambu tu pun Nanti orang lelaki tak khusyuk solat Eh hey, dia kena jaga iman dia bukan kita yang kena jaga ha, So itu stand kita yang kat tengah-tengah ni uh, yeah. Tapi ingat ni sifat ni last lah Tuhan nak conclude um, bila kita berada di, di titik yang sejahtera ni Bersedialah Bersedialah untuk sentiasa dilihat Feminis oleh kelompok yang ada dekat Yang kat satu pola tadi tu <laughs> Yang satu ujung tadi tu Dia kalau tak tak ikut dia Maknanya kita memang Sama-sama lah dengan sister sini lah, dengan pot-pot feminis tu Dia akan still nampak kita ni feminis Ah, uh, Dr. tu pakai je jubah tapi otak hmm. macam hmm. sisi Islam. Biasalah tu. Uh, ya yeah, sebab Dr. Hart tak conform Dengan cara dia berfikir Tetapi uh, On the other hand Bila dengan Sisters in Islam Atau group-group Feminist, liberalist uh, Ni juga Dia akan kata Halina ni idea dia Very good you know And he really understand But You know She was tudung lah You know Dia masih lagi ada Lambang Oppression tu Dekat diri dia Faham <coughs> tak? So uh, Syifa Bila kedua-dua pihak ni <coughs> tak bersetuju dengan kita, ya, yeah, tak happy dengan kita, you are actually pada titik sejahtera tu. Okay, so jangan risau, don't worry. I do not know whether this nasihat ring any, you know, masuk ke tidak. So, so sisters kalau misalnya you want to be opinionated ya, macam tadi kan, uh, kita di label sebagai ni. Kalau misalnya orang melabel kita, percayalah kan, kalau kita berada dengan puak yang lebih lebih radikal apa lebih tradisional ni kita akan sentiasa dilihat sebagai feminis percayalah tetapi nanti bila kita pergi tempat yang tempat feminis yang radikalis uh, yang yeah, ya liberalis ni pula kita akan sentiasa dilihat sebagai taliban no matter what lah kan yeah. So, so so dak rasa perbincangan kita ni kita akan jadi wanita muslim ya yeah, yang legit ya yeah, insyaallah apabila kita sandarkan kepada apa yang diajarkan oleh Al-Quranul Karim ya? Apa yang ditunjukkan dan diperjuangkan oleh Rasulullah SAW Kita pegang identiti kita Tetapi kita sekali-kali tidak akan membenarkan sesiapa pun Untuk menghalang kita mencapai potensi kita ya? Dan memberikan sumbangan kita kepada ummah Alright uh, Dan uh, tadilah kalau misalnya pihak yang ini akan ya, setiasa tak perhatikan kita Pihak yang tu pun tak ada You are on the right track InsyaAllah ya dan kita akan masuk ke syurga Allah itu Bukan kerana menumpang suami kita yang mungkin ya, Seorang Nabi atau Rasul Dan bila kita berkahwin dengan seorang ya Yang paling jahat di atas muka bumi Maka kita tak ada peluang pun untuk ke syurga tidak Ataupun kalau kita tidak ada lelaki atau tak ada suami pun Peluangnya masih tetap ada So insyaAllah sisters kan bagaimana Apakah lagi cari hidup agama ya Yang seindah Islam ini untuk kita anuti dan untuk kita pegang ya. Di akhir zaman ni memegang Islam ni macam pegang bara api kan. So terus pegang sisters ya. Yeah? Even if you are the only one left standing kita katakan Kita pegang betul-betul agama tu insyaAllah mudah-mudahan ya. Yeah? Uh, Allah melihat semua tu ya. Yeah? Uh, Allah menjadi saksinya. Rasulullah SAW menjadi saksi perjuangan kita. Uh, dan orang-orang beriman juga menjadi saksi. Ya, yeah? semuanya yang kita lakukan ini tidak sia-sia insya-Allah. Okey. Syifa, itu je kan? <laughs> ada lagi ke? Sebab topik <coughs> ni, mula-mula nampak baca slow kan. itu. Oh, betul. Dan a uh, Dr. Hadam menjawablah ada dua tiga soalan Syifa <laughs> tentang dan uh, sebab soalan tadi tu dia part of uh, the soalan yang bila mana adakah label ke tidak label ni semua macam Dr. Hadi kata betul. Untuk berada di tengah-tengah -teng As sejahtera Bukan listra Is the most difficult thing Because like People will question you Both side yes. will question you Awak ni tak ada penyediaan ke? Tak Ada penyediaan <laughs> <laughs> So you take it Or you leave it <laughs> Macam tu Ya yeah. so. Yes Yes And then And, and Syifat Last tu nak cakap uh, Ramai orang sebenarnya Admire you For your For your Position tu they might not say it openly but you will get your their respect ya jadi daripada kalau kita jadi macam apa lalang tadi kan tiup ke sana macam ni tiup macam ni macam tu sebenarnya bagi kita yang ada tetap pendirian ni insyaallah ya you will actually gain everybody respect insyaallah Okay, Paling boleh. Juga, tak tak ada lah. environment yang betul untuk menjadi seorang a uh, legit muslim woman. Dan uh, apakah cara hmm. yang terbaik untuk ada environment yang betul to become the one of one of the legit muslim women? Okay, Dr. punya respon pada itu agaknya kan bila syifat tanya itu Dr. Ha teringat hadis Rasulullah kata uh, yeah. Uh, contoh kambing biri-biri yang duduk dalam kau ya kelompok dia dalam dia punya herd tu dengan yang seko-seko je tertinggal jauh tu uh, yang tu tu senang saja nak serigala nak ya, nak nak makan ya uh, macam lalu juga kalau ranting satu senang patah kalau kita buat seberkas tu sukar kita nak patahkan kebersamaan itu pada pandangan Dr Har satu yang uh, sangat penting khususnya kalau kita berada ila kan uh, jauh macam hmm. Ya kalau macam sifat semua ni kena lah juga ya gabungkan diri supaya kita tak terasing ya daripada Cara dan gaya hidup Islam tu nanti kita jadi sunyi Lepas tu kan kita pun ikutlah kawan-kawan yang memang ya, Tidak observe ya Cara hidup Islam betul lagi kalau yang non-Muslim pula Sebab uh, satu lagi kan Masalah kata kita ni ikut Ikut kita punya kawan ya Kalau kita berkawan dengan Dengan si penjual kasturi Maka kita akan terpalitlah ya. Kalau misalnya dengan si tukang besi Kita pun rasalah dia punya hangit dia tu Jadi Uh, memilih kawan ni pada pandangan doktor sangat crucial tapi ta that does not mean that you tak kawan orang lain tak tapi uh, you have to be within the circle tu lah so ya yeah, pandangan doktor kalau pun tak ikut usrah ke apa ke tapi kena ambil tahu kena ambil cakna. dia ya gathering gathering tu kena pergi tapi kalau misalnya boleh mendisiplinkan diri untuk ada input bulan mingguan maknanya memanglah kita sibuk saja tapi Oh sebab macam ada pun selasa malam tu memang kita kosongkan kerana kita ada usrah sekarang ni pula usrah mm -hmm. dalam talian ni ha, pula kan. So paling tidak usrah ni dia bukan majlis ilmu tu tak selalu nak ingatkan dia. Majlis ilmu tu kita memang menadah kitab dengan ustaz-ustazah yang memang saya yang memang mursyid yang memang ada kepakarannya ada ada kelayakan tu. Tapi usrah ni lebih macam macam kita pergi post pakom tu, kita hmm. kita pergi ketatkan skru Itu kan pada hmm. minyak pelincir yang dah nak habis ke kan air bateri kurang macam tu lah. Ha, hmm. uh, ya? Yeah? Uh, jadi uh, jangan jadi sampai ya, kambing yang seko-seko tu kan senang sangatlah lah serigala nak makan. Ha, uh, ya? Yeah? Uh, memanglah kita mungkin kata Alah kan usrah ni tak best lah tapi pada pandangan nak tahta bersamaan ni tu penting. So when anything happen to you, ada orang yang akan ya ambil tahu dan kita pun tidaklah mudah terasa kesorangan ya dan uh, mungkin dalam usrah tu kita akan ada macam ya ingat mengingati kan dan juga semangatlah untuk uh, merasa kita punya identiti kita tu bahawa kita tidak kesorangan jadilah uh, ya yeah? okey Sifa doktor resident 10.3 uh, ter uh, terima kasih Uh, memang malam ni banyaklah live semua tu tak apa. Datang rasa itu yang penting uh, pengisian konten-konten seperti ni. Dr. Har just nak uh, bagi tahu yes. uh, buku Tahniah, Dr. Han dah, Tahniah. dah, Tahniah. dah, Tahniah. dah uh, keluar. <laughs> okay, yang ni skufu. eh. Uh, tak tahu macam ni. Tapi... Uh, sebenarnya buku ni buku pertama Dr. Har dengan Iman, Iman Publication dan ditulis hmm. bersama dengan anak dia Uh, apa uh, Aiman Azlan lah. Aiman Azlan ni memang kita tahu dia blogger yang ya, yeah, dah ramai, ramai followernya ya, yeah, dan semuanya dan Dr. ni memang ada, yang ni pillow talk dengan dia coffee talk ya. Yeah. Uh, dan coffee talk dalam 2021 tu, bila kita bincangkan dapatlah menghasilkan buku uh, intipati dia tu. Ya, yeah, so mungkin nak tahan juga minta doa dengan anak-anak. So input yang kita dapat daripada pillow talk semua ni kan, Syifat Dr. tahan pun kena kena mungkin rumuskan Nih. di dalam buku. Dan ha okey so mungkin kita boleh oh, kita boleh tulis Allah. bersama. Ha uh, ya bukan satu lagi buku apalah tajuk dia tak tahu tapi <coughs> uh, yang yang capture hmm. all kita punya discussion ni. otherwise hmm. dia jadi meruap saja ya Dr. Har mau terbaca apa yang Buya Hamka Profesor Hamka kata penulis bererti mengubah Mengubah untuk mengubah. Oh tu yang bahasa dia orang ni kan. So mengubah kan macam mengubah bunga tu. <coughs> dia kata kalau kita menulis, kita bukan menulis daripada kosong terus tulis saja eh. Kita sebenarnya menulis daripada pandangan orang ni, bacaan kita orang tu. So kita cantum cantuk macam mengubah lah. Macam mengubah satu gubahan. Eh? tapi tujuannya untuk mengubah orang lain ya mengubah sesuatu kepada kebaikan. Uh, dan ada suara lagi ya uh, apa penulis kontemporari di Indonesia ni yang meng, mem, melihat perspektif ni dan dia kata dia nak tambah sikit lagi dia kata Hamka ini dia menulis untuk mengubah uh, mengubah mengubah untuk mengubah dan menggugah uh, Gugah ni dalam bahasa Indonesia maknanya kejutan. So daripada dia <coughs> Hamka melakukan semua ni. Dan dia kata, bayangkan kalau Hamka tidak menulis, dia kata, semua idenya itu hanya akan meruap saja begitu. So Dr. Hadid ingat meruap, eh, dia sangat, dia volatile kan, dia meruap, dia hilanglah. Dia jadi wap. Eh, mana boleh macam tu, uh, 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 Syifa, apa yang kita bincangkan ni, ni adalah 20 orang yang dengar kan, eh, tapi dengar tu pun mungkin nanti tak tak ingat dah. Uh, sedangkan yang kita bincangkan merupakan mutiara-mutiara yang mungkin ya boleh kita manfaatkan. Jadi di ibaratkan keluar mutiara tu kita kita tadah dan kita memang kena rakamkan dalam bentuk penulisanlah. Uh, ah yeah. ya. Jadi insya mudah-mudahan terima kasih Syifa, pasal bahasa yang Syifa luahkan kita selalu buat hari Ahad malam ya yeah. tapi mungkin Syifa ada hal sikit jadi tak apa tu fleksibel saja uh, dan kita juga akan ada apa uh, Uh, recording ya uh, sesi ini kita akan buatkan di channel, Akademi Dr. Hal uh, dan Facebook uh, YouTube channel ha semua uh, tolong kalau ada ya boleh kongsikan dengan orang lain uh, dan mudah-mudahan kita semua diberi ya ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan ganjaran sebaik-baiknya. Ya yeah. So Dr. Har mohon maaf, mohon maaf Kalau ada apa yang uh, Terkasar bahasa Atau yang tersilap ya. Yeah. Uh, syifat terima kasih Untuk masa yang Syifat uh, Ruangkan Dr. Har minta Doa daripada semua Ya yeah. uh, Dr. Har Punya HSO ni Mudah-mudahan habislah Hari Selasa ni nanti Ya yeah. uh, Dan Uh, kita pula kalau ada nanti yang diuji, ya uh, kita diuji dengan ringan lah ya dan hmm. kita ambil itu tiba sepenuhnya. Kita jumpa bulan depan, uh, mungkin bulan depan hmm. uh, bulan April kan kita dah masuk Ramadan Uh, jadi mungkin kita berehat dulu Sebabnya Mungkin kita peruntukkan Kat, Ataupun mungkin kita ada Sesi ni Tapi lambat sikit Tengoklah nanti Ya Maksudnya Mungkin lepas terawih ke Kan uh, Macam tu uh, uh, Betul-betul Pilotok lah tu uh, Takut nak tahan pun tidur sekali ya. Tapi uh, Macam mana pun nanti Kita akan, akan Lihat lah ya So itu saja dulu Ya yeah. InsyaAllah Mudah-mudahan ya yeah. Allah uh, berikan kita lagi peluang untuk bertemu. Uh, so selamat malam, selamat yeah. tidur. <laughs> Mudah-mudahan Allah berkati yang rehat kita. Uh, di Malaysia lah, di Kok masih lagi siang kan ya. So wabillahi taufiq wal hidayah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi okay. wabarakatuh. Ya. Okay. Yeah. Waalaikumsalam.